Quay cập xây thì rẽ nhỉ. Penyakit area miah lalu miah itu buah kami itu. Kami berkerai, berkayu. Padang, ubiat. Penyakit area miah lalu kami. Ngayong, dan ingat kami ubat. Nara, belakang unat ngak kami. Nara pangau. Nara pangau kami, kami suruh meh satu unat maga. Berubah kaya suraja, gerak muda. Gerak kaya raja, kami suruh meh. Nah, itu lupai. Lama star aku sebelah. Pulai, aw. Jalan-jalan ini di jalan. Anak dulu wah, ya. Bicu saya nak jual dulu wah baru. Ya, ni pergi yang. Nak tu. Bye. Nganggu wae iko. Lah nemu baru lah, mbah. Eh kada mampu ah masang kereta lah kayak. Ubah jalan. Lah nemu baru 1.6 orang kawai. Kasih. Oi, kita lama. Undang kami kita. Undang. Kami tak tenang. Ambo kupingat tu lagi. Kita tak takut kita. Tak ada. Tak ada.